Wow. Bismillahirrahmanirrahim. Next. Assalamualaikum guys, welcome back to my YouTube channel. Okay, so thank you dah sudah buka dan tengok video ni. Okay, so for today macam apa yang korang tengok di depan kita orang sekarang ni, kita orang nak makan sarang madu. Betul. Tapi ada kecil je lah. Kecil. Kecil je lah, tak besar pun. Sebab betul, takut tak habis membazir. Okay, so disebabkan ada salah satu subscriber Ita yang request suruh Ita makan sarang madu. Actually dalam gila Ita pun tak makan sarang madu ni. So I think, tak tahulah ni original ke fake ke bantai lah. Yang penting dia nampak lah macam sarang madu. And Caca punya yang paling kecil, comel tau. Dia comel Caca punya. Okay, so kita campur makan macam popping. Popping boba ataupun korang, kalau korang nampak dia macam telur ikan kan. Sekejap. Sama macam telur ikan. Okay, so yang ini dia bukan macam boba yang biasa kita makan kenyal-kenyal tu, bukan. Yang ini bila kita makan dia akan letup. Kat, ada cairan. Dia macam meletup. Dia luar dia tu macam ada lapisan nipis and dalam dia tu macam ada cecair. Macam itu. Okay, so belum tu pada korang yang baru masuk YouTube channel Tatu, jangan lupa untuk like, comment, share kan kalau senang Allah. Okay guys, jangan lupa like, comment, share, subscribe and on notification korang supaya korang tahu video yang kita update. Okay, tapi tunggu lama, mari kita makan. Sebelum makan macam biasa kita baca doa dulu. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar, amin rabbal alamin. Hari ni lain sikit weh, sebab Ita pakai lens. Hari ni saya lain sikit guys. Saya tak mandi. Oh, hari ni Ita pakai lens sebab kita nak makan sarang madu eh. Okay. So and the first one Ita nak rasa ni. The first fan saya nak rasa ni. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Manis. Rasa ni makan. Aduh. Rasa aduh. Manis. So yummy. Makan madu lah. Sudu. Apa lu makan macam tu dah? Tu, sudu. Makan macam tu je. Ha? Kau nak makan apa? Okay ni. Kau tengok lah. Kau punya habis lah. Ni aku punya tu. Kau punya. Ambil sudu. Manis lah. Macam makan ni. Okay. Kita cuba ya. Caca punya. Hitam. Hitam lah. Habis tak sebetul, sebetul nak warna apa? Nak warna kuning. Nak ada warna kuning. Susahnya. Macam. Hey guys. Wow. Bismillahirrahmanirrahim. Next. Bismillahirrahmanirrahim. Manis. Sedap. Ada masam-masam sikit eh. Masa asing enggak mula. Ini boba guys. Tahu? Wah.
No, saya jangan buat macam tu. Masa tak makan ke? Tak. Asyik nak pergi untuk bersih lah. Manis. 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 Tapi sedap. Bagi korang yang kurang manis, makanlah ini. Korang akan jadi manis. Betul tak? Hidup korang yang pahit-pahit, makan ini. Jadi manis. Masam-masam. Kau korang dengar ke tak? Apa? Dia meletup-letup dalam mulut. Lepas tu lapisan dia tu macam kenyal-kenyal. Memang sedap weh. Sumpah. Meletus. Ya, tengah. Kuatnya betul. Meletup dia. Kayak gini, batin. Kayak batin, mama kena dengar. Asyik tak dengar ke kalau saya bunyi-bunyi. Wah, asyik yang hal. Sudah gas. Wow. Kalang. Okay. Dong. Ayah nak makan ni nak kaya nasi. Ayah nak makan macam nasi. Boleh lah. Okay, nak dengar. Bagus. Ini kayak plastik. Mama ni kalangnya. Mama ni kalang lah. Tak sedap ke kau punya sedap? Tak. Rasa kopi? Rasa kopi lah. Tapi kalau nak masukkan nasi madu tapi tak sedap. Sedap. Sikit-sikit matanya boleh. Ya bangkang. Wah sedap, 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 sedap. Kejut ke mama ke? Kejut lah.
Bali. Siap. Top. Top global. Lepas tu, bin daun belah tu apa? Pasti cakap. Okay, terbaik. Terbaik. Jun. Okay guys, so sampai di sini saja video kita orang untuk hari ini. Pada korang yang dah tengok video YouTube Cerita sampai habis, terima kasih kepada yang dah like, comment, share, subscribe YouTube Cerita. Semoga korang semua diberikan rezeki, dipermudahkan segala urusan, dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, walau di mana saja korang berada. Kita jumpa lagi di next video dengan video lain. Bye-bye. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye. Waalaikumsalam. Bye.